SMC. Okey, sebentar SMC ya. Mungkin anda ada peminat dekat sini. Okey, saya nak tahu siapa ketua kat sini. Siapa nama? Nama siapa? Muhammad Farouk. Bukan saya ya. Ni dia Muhammad Farouk, ketua kumpulan SMC, di mana lagi 4 orang ni. Dia siapa nama? Apa nama SMC? Siapa nama? Saya ingatkan SMC tadi. Topek. Okey, seorang lagi. Faris. Okey, untuk penonton anda semua, inilah kumpulan yang kami bawa ke KL Tower baru-baru ni untuk bersama klub rekreasi My Celebrity untuk membuat persembahan di sana ya. Okey, walau bagaimanapun, terima kasih SMC. Semoga anda berjaya di masa-masa depan. Ini dah. Okey, untuk peserta kumpulan kita yang kedua. Overdrive noise.